Sementara itu, Masjid Jami' Sri Petaling Ibu Negara akan ditutup sementara bagi membolehkan aktiviti pembersihan dan pembasmian kuman dilakukan. Mereka yang terdedah, sewaktu kita maklumkan kepada media untuk you all bantu kita, please come forward. If they are there, boleh buat saringan di 52 buah hospital dalam negara yang boleh buat screening. If dan private sector. Kalau mereka pergi private sector pun boleh. Dan sekiranya mereka terkena dengan COVID-19, kita akan letakkan mereka di hospital Sungai Buloh, first priority. Or another 12 hospital yang mempunyai makmal dan juga pusat rawatan.